车价要降，过路费也要少，但是网络速度却必须提高。是的，通讯部部长拿督斯里沙列今天在赛程推介 IPv6 宽带接入时宣布，采用这项系统之后，网速可以提高到每一秒1000 MB 或每一秒1 GB， 而我国更是区域内第一个采用 IPv6 的国家。Dalam merealisasi dan menjayakan satu produk, satu program yang terbaik dan terkini di dalam dunia difahamkan IPv6 ini. Jadi ini salah satu langkah dan salah satu strategi baru daripada Aeris Telecom dan juga Setia Haruman bagi memberi satu kekuatan luar jangka dalam soal perniagaan, dalam networking di kawasan Cyberjaya ini.目前 IPv6 先在赛程使用，预计明年底才会逐步的推广到巴生谷一带，然后再扩大到其他州属。